Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama Cikgu Hazim Di dalam Matematik SPM 2020 Ok Jadi kita akan teruskan perbincangan kita Di dalam bab 7 graf gerakan Dan di sini cikgu nak kongsikan sedikit mengenai tips Alright jadi mengenai tips berkenaan apa? Untuk adik-adik mudahkan faham berkenaan dengan bab ini. Alright. Jadi kalau kita akan nampak soalan demi soalan Jadi ini adalah salah satu cara untuk membuatkan pemahaman adik-adik lebih lebih faham lah. okay. Lebih faham dan senang untuk jawab soalan Iaitu kita kena tengok graf ini okay. Kita kena tengok graf uh, yang diberikan daripada situasi yang sebenar okay. Macam mana tu? Kita tengok melalui kecerunan jadi cikgu nak kongsi di sini berkenaan kecerunan semakin tinggi kecerunan dia ataupun semakin cerun kecerunan dia. Okey, semakin cerun kecerunan semakin tinggi laju ataupun pecutan. Okey, semakin cerun kecerunan tu semakin tinggi laju terpecutan jadi kita tengok daripada graf di sini kita boleh anggarkan di sini adalah sangat laju contohlah kalau kita anggap dia adalah graf ha, jarak dan masa di sebelah kiri adalah sangat laju dan di sebelah kanan adalah sangat tidak laju ataupun perlahan lah ok, pergerakannya perlahan lah itu yang cikgu nak maksudkan. Tapi macam mana kalau kita nak anggap benda ni mengikut situasi yang sebenar, juga kita tengok kalau kita ada graf jarak dan masa. Kita bandingkan dua graf di sini. Kita ada dua situasi. Okey. Kedua-duanya adalah positif dan positif di sini adalah merujuk kepada arah sahaja. Ingat jarak di sini adalah kalau positif hanya merujuk kepada jarak sahaja. Sebagai contoh, daripada titik ini ke titik ini daripada rumah nak ke sekolah contoh okey jadi daripada rumah oh rumah nak ke sekolah macam merepek pula dah okey contohlah kita ambil sebab ni masa satu jam takkan lagi sekolah satu jam kan okey jadi kita contohlah kita ambil uh, daripada pulau pinang nak pergi ke ipoh okey daripada pulau pinang ke ipoh ini contoh yang tak tepat ya. Alright eh? adik-adik, ini contoh yang tak tepat nah? Jangan buka Google pula tengok jarak yang betul. Ini hanyalah contoh yang tak tepat sahaja. Daripada Pulau Pinang di sini nak pergi ke Ipoh titiknya di sini. Okey, nak pergi ke Ipoh titiknya di sini. Apa ni? Mengambil masa satu jam. Tengok di sini. Okay, mengambil masa satu jam. Dan jaraknya berapa? Jaraknya adalah 100 km. Jadi situasi pertama di sini, kamu boleh tafsirkan bahawa dalam 100 km, 100 km pergerakan cikgu lebarkan pergerakan A, pergerakan A hanyalah ambil masa 1 jam sahaja. Jadi A ambil masa 1 jam sahaja. Ini adalah contoh daripada pergerakan A. Alright, jom kita tengok contoh kepada pergerakan B. Anggap uh, contoh yang sama daripada Pulau Pinang nak pergi ke Ipoh. Okey, nak pergi ke Ipoh titiknya di sini. Jarak masa yang diambil adalah daripada jam ketiga hingga jam kelima. Jadi masa yang diambil adalah 2 jam. Tetapi jaraknya tetap sama 100 km. Jadi untuk pergerakan B kita boleh tafsirkan. Alright, untuk pergerakan B kita boleh tafsirkan. Dalam 100 km, B ambil masa 2 jam. Jadi daripada sini adik-adik boleh nampak bahawa mana pergerakan yang lebih laju. Ambil masa 1 jam ke 2 jam. Jadi di sini adalah satu tips untuk kita nak fahamkan yang mana pergerakan yang lebih laju yang mana pergerakan yang lebih perlahan. Ini adalah tips di mana adik-adik akan nampak dia lagi senang nak faham. Sama juga macam ini, okey. Contohlah tadi kita daripada Pulau Pinang nak ke Ipoh ni patah balik daripada Ipoh nak ke Pulau Pinang, sama sahaja. Okey, kalau graf jarak dan masa dia merujuk kalau negatif kecurunan di sini hanyalah merujuk kepada arahnya patah balik. So di sini daripada Ipoh nak ke Pulau Pinang. Ini pun sama juga daripada Ipoh nak ke Pulau Pinang. Untuk yang untuk pergerakan A di sini dia mengambil masa, okey, untuk pergerakan A di sini dia mengambil masa 1 jam. Okey, 1 jam dan jaraknya sama 100 km. Jadi adik-adik boleh faham juga bahawa dalam 100 km untuk pergerakan A ambil masa 1 jam sahaja. Okey. Alright, minta maaf kalau tulisan cikgu buruk ni. Alright, ah cikgu harap adik-adik faham tulisan cikgu. Okey. Dan di sini kalau kita nampak untuk pergerakan B dalam 100 km dia ambil masa berapa jam di sini? Dari jam ketiga hingga jam kelima. Jadi 100 km B mengambil masa 2 jam. Jadi daripada sini adik-adik boleh nampak kalau kecerunannya yang kalau kecerunan kurang cerun, okey, ataupun kurang curam, curam ke cerun ah. Ada dia fahamlah eh. Okey. Kalau kurang cerun, dia pergerakannya lebih perlahan. Okey, pergerakannya lebih perlahan. Jom kita tengok kalau contohnya adalah graf laju dan masa. Perbezaan. Tadi kalau kecerunan dia adalah merujuk ke laju. Tetapi kalau graf laju dan masa, kecerunan akan merujuk kepada pecutan kita ada pecutan A dan pecutan B. Yang manakah pecutan yang lebih laju? Okey, di sini tak ada contoh tempat tetapi di sini adalah satu contoh kelajuan. Daripada jam pertama kelajuan ni adalah kosong di sini. Okey, kosong di sini dan jam kedua kelajuan ni adalah 100 km per jam di sini. So di sini kosong kilometer per jam dan di sini 100 km per jam. Jadi untuk tafsiran untuk pergerakan A di sini, kita boleh tuliskan bahawa uh, pergerakan A ambil masa ambil masa satu jam untuk berubah untuk berubah dari kosong hingga 100 km per jam ambil masa 1 jam sahaja daripada 0 hingga 100 km per jam. Tetapi kalau kita tengok daripada pergerakan B, sama juga di sini 0 km per jam dan di sini 100 km per jam. Untuk B di sini, kita nampak dia hang, dia mengambil masa 2 jam di sini. Okey, mengambil masa 2 jam. Sama juga tafsirannya, B ambil masa 2 jam untuk berubahkan kelajuannya daripada kosong hingga 100 km per hour. Okey. Jadi daripada sini adik-adik boleh faham yang pergerakan B lebih perlahan dan pergerakan A lebih laju. Jadi berbalik kepada uh, berbalik kepada kesimpulan awal cikgu tadi bahawa makin curam makin laju, makin curam makin tinggi pecutan. Sama juga macam ini Kalau kita ada nyah pecutan Makin curam makin cepat berhenti Makin uh, tak curam makin lambat berhenti Jadi anggaplah di sini Kalau kita ada kelajuannya 100 km 100 km per jam Dan di sini 0 km per jam Untuk pergerakan A di sini Dia mengambil masa 1 jam Okay, alright jadi cikgu yakin adik-adik dah boleh faham. Jadi tolong fahamkan dengan perbezaan kecerunan. Okey. Cikgu tulis di sini untuk A di sini ambil masa 1 jam untuk berhenti. Okey, untuk berhenti. Tetapi B ambil masa 2 jam. untuk berhenti. Alright, jadi ini adalah salah satu tips untuk membuatkan adik-adik lebih faham untuk soalan-soalan ini. Alright, jadi nantikan video cikgu untuk berkenaan dengan soalan-soalan di dalam bab ini. Okey, jadi daripada uh, itu saja daripada cikgu. Kalau uh, rasa video ini membantu, sila tekan like, share dan subscribe untuk video-video yang seterusnya. Okey. Uh, kalau ada apa-apa masalah atau pertanyaan boleh tinggalkan komen di bawah dan cikgu ada letakkan link telegram, link grup telegram di bawah. Kalau nak tanya lebih lanjut boleh uh, WhatsApp, uh, boleh WhatsApp, boleh tinggalkan pesanan dalam telegram. Okey, Jadi itu sahaja daripada cikgu Hazin. Terima kasih dan jumpa lagi.